Di Johor, 5 individu ditahan atas pelbagai kesalahan berkaitan kempen pilihan raya umum ke-15 sejak hari penamaan calon pada 5 November hingga Ahad. Kesemua yang ditahan ialah lelaki berusia antara 30 hingga 57 tahun. Ketua Polis Johor Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata dalam tempoh sama pihaknya telah menerima 70 laporan polis dengan 17 kertas siasatan dibuka. Jelas Kamarul, 9 daripada 17 kertas siasatan dibuka di bawah Seksyen 427 Kanun Keseksaan. Pihak polis kontinjen Johor telah menerima 70 laporan polis berkaitan dengan pelbagai kesalahan yang tak puas hati tentang bendera dicabut dan sebagainya, tak puas hati tentang permit tak dikeluarkan. Sebanyak 70 laporan polis kita telah terima, dan daripada 70 laporan polis tersebut, 17 kertas siasatan kita jalankan siasatan, yang mana kebanyakan siasatan yang kita jalankan terhadap perlakuan itu merosakkan bendera, merosakkan tanda apa ni, lambang-lambang parti di jalan dan sebagainya. 9 daripada 17 kertas siasatan dibuka adalah berkaitan dengan perbuatan khianat. Khianat terhadap peralatan kempen-kempen parti-parti yang bertanding. Termasuklah poster calon dan sebagainya. Beliau berkata demikian pada sidang media di IPK Johor, Johor Bahru. Katanya dalam tempoh itu juga, polis telah mengeluarkan 1,927 permit kepada calon PRU15 untuk berkempen, yang mana dari jumlah itu 5 permohonan permit ditolak. Penolakan tersebut dibuat setelah mengambil kira beberapa faktor termasuk aspek keselamatan.